Seorang remaja perempuan dilaporkan hilang selepas keluar dari rumahnya di Jalan USJ 11 Palang 3A, USJ 11 Subang Jaya Ahad lalu. Menurut Ketua Polis Daerah Subang Jaya, Assistant Commissioner Wan Azlan Wan Mamat, pihaknya menerima laporan kehilangan remaja berusia 14 tahun itu pada 11.42 malam 28 Julai lalu. Remaja terbabit, Puteri Damia Darwisha Abdullah, dikatakan kali terakhir dilihat di rumahnya pada hari sama kira-kira 6 petang. Dan dia digambarkan berketinggian 155 cm dengan berat 60 kg, warna kulit sawo matang, rambut perang kemerahan, anak mata hitam serta bibir tebal. Orang ramai yang mempunyai maklumat berkaitan diminta menghubungi Bilik Gerakan Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Subang Jaya di talian 0378627862 atau 0378627100 atau tampil di Balai Polis Perampiran.